Now look at this. Dah penat lah main badminton. Salam tau, salam. Shake hand tau kan. Kalau tau, komen tau. Tau dah macam ni. Macam ni. Kalau nampak, komen nampak. Lepas tu, kau shake hand je. Shake hand. Nampak? Dah siap kan? Tangan naik. Nampak tu. Kalau ada gaya, komen ada gaya. Ini tangan mesti mau naik lah. Nak aim. Aim bola. Aim shutter. Lepas tu, baru swing. Aku cuma sharing je. Aku tak apa, aku sharing je. Sekarang backhand, you pusing. Nah, macam ni, flat. Kalau nampak, komen nampak. Nah, macam ni. Lepas tu, ibu jari, tahan. Tahan, nampak? Bila you main backhand, you kena pakai ibu jari dengan wrist. Ini cuma tahan saja. Kalau main double, you pakai macam ni. Shuttle datang cepat. Kalau hang swing besar, tak sempat. Kalau sini main slow, slow. Sekali aja bagi di main gauge kok. Enak ibu, oh, tengok. Aku kelabar cakap enak ibu orang. Kelabar sangat ni.